Okey, Assalamualaikum. Saya hari ni abang makan nasi. Saya mau tengok kombinasi atas meja abang ni ke. Memang betul-betul kombinasi yang sempurna. Tengok. Sangat-sangat meriah, molek saya mau. Okey, saya mau. Suppose kalau budu tak talah deh. Memula ni kita penyek lada dulu. Kak bunyi lada. Sangat-sangat puas hati bila budu ni lada banyak deh. Tonyoh-tonyoh ni kita konsrang-konsrang dulu. Kak. Lepas tu so lagi hari ni kita ada sekian deh. Kita puas sekian saya tengok. Puas hati sekian pun. Lepas tu saya mau kita ambil telur rebus ni, kita tok dalam ni. Pecah telur rebus. Puas hati. Saya mau tahu tak fungsi telur rebus ni yang menjadikan budu kita tu kau berlemak deh. Puas hati saya mau tengok tu. Ambil ni, saya mau tengok ni telur. Kita ambil telur sikit nak pecah. Bismillah. Wow. Budu tak talah saya kita nyanyi pecah.